Hari ketiga Perhimpunan Agung UMNO 2016 di Pusat Dagangan Dunia Putra. Pada sebelah pagi tadi telah pun berlangsungnya majlis pemeriksaan perbarisan dan juga upacara menaikkan bendera oleh Presiden Parti iaitu Dato' Sri Najib Tun Razak. Dan seterusnya bendera sangsaka bangsa dinaikkan sebelum Presiden Parti iaitu Dato' Sri Najib ke Dewan untuk menyampaikan ucapan dasar Presiden sekaligus merasmikan perhimpunan yang ke-70 ini. Dan seterusnya perhimpunan diteruskan dengan sesi perbahasan oleh 2,762 perwakilan dari 191 bahagian. Laporan Mazizul Dhani dan jurukamera Mira Azlan.